Aku selalu lalang tak pernah tahu tu. Aku tak tahu pun ada kubur kat situ. And kubur tu is apa, in 1940s punya kubur tau. Pasal korang kena view kita ni video. Tapi untuk aku lah, aku memang penakut lah. Maksudnya diorang dengar orang minta tolong. Yes. So bila diorang tengok dalam kan, diorang nampak is a figure dengan tangan panjang or something like that. Yang Tak ada kepala. Yes, diorang nampak tangan. Assalamualaikum guys. Habibi, you're tuning to Yalah Frekuensi, hosted by Kazairul Abdullah, Rafiq Ramlan and Razan Rahmat. Okay guys, today is a bit different from apa yang kita pernah bincangkan selalu lah. Betul. Selalu konspirasi. Sebenarnya kita berbual pasal seram frekuensi. Kisah. Ya, itu stesen lain. Ni bukan stesen radio. Ini Yalah Frekuensi. Yalah Frekuensi. So santai-santai dan dengar kami berbual. Yeah. Apa pendapat korang ni pasal hantu ni? Pendapat aku tentang hantu ni, dulu aku tak percaya sangat. Dulu aku skeptikal, tak nampak tak percaya. Tak kena tak percaya Tak kena kan, tak sadar lagi. Kira biasa lah, orang gemuk tak sadar diri kan. Dah tak kena, action tak tahu pula. Dah kena Baru demam, tahu. Dah kena demam, perpanjangan, baru sakit, baru tahu takut. Seram Seram Baru terkencing Bukan tak terkencing, terbaring terus. Baring lutut terus dah wobble lah. Wobble. Dah bergigil lah. Dah tak boleh support kau punya body Tak lah. boleh je. Tapi dulu aku tak gemuk ni. Tu dulu lah. Dulu lain. Dulu Sekarang kat Semen lain. kan aku lupa lah. Tu pasal korang kena view kita ni video. Tapi untuk aku lah, aku memang penakut lah. Sama lah, aku pun lah. Aku penakut. Dia boleh apa, tak ada benda pun boleh terbayang-bayang lah. Kalau tengah jalan sorang-sorang ke apa kan. Paranoid Paranoid. Asyik terfikir dah, belakang siapa ikut. Nanti dia muncul kat depan macam mana. Banyak sangat tengok cerita hantu. Betul. Tengok cerita hantu pun aku tak sangat lah. Dia mesti nak kena ada bantal lah, standby. Tak ada cover muka Dia terkejut kan. Jangan kau nak kena step tough sikit depan orang. Tak boleh. Tak payah. Macam tak ada apa-apa lah. Jangan boleh tak boleh macam ya pun tak boleh Dia jangan pretend. Jangan test Don't pretend. Dia nanti kalau Takut test, cakap takut. nanti malam Jumaat lain sikit. Malam Jumaat ni ada banyak makna. Lain. Dan pinjam ke situ. Pasal kalau kau buka mulut pasal malam Jumaat, tengok pun seram juga. Itu seram. Itu seram lain tu. Itu seram lain. Itu seram sangat. Jadi malam ni kita akan berbual pasal kisah seram. So selalunya kan, hantu ni kan benda yang kita tak nampak ataupun kita feel dulu. Normally lah kalau kita tengok cerita hantu kan, diorang mesti kasih kau feel dulu dengan sound effect, dengan dia punya journey. Betul. Lepas tu baru tiba-tiba dia jump scare. Waalaikumsalam. Betul. Siapa tupai tu? So guys, sambil tu kita we are live on TikTok. Ya, we are live. So kalau kita beri salam, jawab salam tu is for the TikTok viewers lah. Jangan terkejut lah. Pasal aku terkejut. Orang tengah berbual tiba-tiba dia Assalamualaikum. Ini kita punya first experience juga kan, live kan. Itulah, kita bukanlah selalu live pun. Dia macam tadi lah punya effect. Dia macam jump scare. Wish. Tapi viewer kita ni TikTok viewers tak dengar tu sound effect lah. Tak dengar? Tak connected pun. Okey. Tak apa. Nanti kalau tak connected, korang tengok kat YouTube nanti. Nanti baru korang akan faham lah kenapa kita macam jump scare sikit kan. Kita pun seram juga ni. Seram sejuk. Sangat sejuk ni actually. Okey, apa opinion kau, Fik? Kas, tentang hantu. Opinion aku dulu bukan tak percaya lah. Dia macam more on okay lah, ni benda exist lah, but dia macam nothing to do with me pun. Dia tak ada kaitan dengan aku pun. Bukan aku akan nampak pun. So aku take it lightly lah. Sampai dah kena, barulah faham. Barulah tahu. Macam kau tengok orang paranormal kat TikTok berat Syah. Apa yang berat kau tengok pun, apa Syah berat. Sekali bila kau yang buat, memang Syah berat Syah.
Oh, kau pernah terasa lah? Pernah. Okay. So kita dah boleh start lah cerita pasal pengalaman kita lah. Kasih Boleh. tense Kasih sikit lah sama situation lah. Kita kasih Abang Razan kita. Okay. Persilakan. Kita nak share dengan korang kan satu experience ni kan. Which is kita tiga-tiga semua encounter lah. Encounter lah. Encounter, okay. Dekat mana? Dekat negeri seberang. Negara seberang Johor. Dekat air molek. Okay. Kita pergi ramai-ramai lah. Kita buat expedition, jalan-jalan ni semua kan. Tempat dia memang seram gila lah. Ui, tempat dia. Ish. Feels. Itu betul-betul feeling lah. Starting masuk je dah rasa. Okay, nak describe sikit tempat dia. Dia is an abandoned prison lah. Dah lama tak pakai. Dah lama tak pakai dah. Tu prison zaman-zaman Jepun je. Korang dah tahu lah betul. kat mana. Pasal korang dah dapat. Kalau korang nak tahu best, more detail kan, bestnya detail kan, korang tengok lah YouTube video kita. Betul. Kat Night Shift Horror. Korang boleh tengok kita punya journey yang kita record from the start all the way to the end. Yes, to the end. Betul. Sampai kita the prison itself besar. Prison dia besar. Dia ada tempat hukuman tali gantung, tempat mandi mayat, tempat perigi apa Jepun yang nama Perigi Yamashita. Yamashita. Yes. Lepas tu ada a different prison cell lah. So kita actually went to explore all the parts lah. Tempat dia memang dah run up habis lah. Is memang creepy lah. Sebelum masuk dah seram saya tempat dia. Bila kita masuk tempat dia biasa lah, abandoned kan, terbengkalai, semua dah pecah, bertabur. So bila kita jalan, tempat dia dah memang gelap lah. Lagi kita tak berapa ramai kan. Around 6 people gitu 6 to 7 people lah. Pergi satu kereta je kan. Kita pergi satu kereta. Satu kereta je. Around 6 to 7 people lah. So dia tempat memang korang kena tengok dia video ataupun korang Google lah tengok penjara air molek. Betul. Then korang boleh understand dia situation macam mana. Itu bila kita masuk tu is before diorang convert Sekarang tadi kota jail jail to tempat makan kan. hipster punya cafe and all Hipster that. cafe lah. Yes. Tapi sebelum kita masuk je dah macam-macam ni dugaan ni kita go. Betul. Ada nampak bayang-bayang, ada rasa tak sedap. Ada benda main cacak. Ada orang main cacak. Ada mengilai. Ada orang ceritakan kita apa yang pernah berlaku kat dorang semua. Okay, so basically kan kita nak story from the start kasi diorang feel Sebelum kita masuk, bila kita sampai, kita nampak a few budak-budak lepak kat sana kan. Betul. Budak-budak Johor lah. Yes. Terus kita tanya diorang the situation. So diorang ni cerita was diorang tengah lepak sana. Time hujan diorang finding shelter. So diorang tunggu kat sana lah. Betul-betul at the entrance lah. Diorang tak masuk pun kan. Tak, diorang tak masuk. Then bila diorang kat sana, diorang dengar orang minta tolong. Yes. So bila diorang tengok dalam kan, diorang nampak is a figure dengan tangan panjang or something like that. Yang tak ada kepala. Yes, diorang nampak tangan. Yes. Aku dah lupa sikit lah dan video macam mana kan, apa orang tu cakap lah. Tapi roughly lah, kalau korang nak tahu lebih, korang kena tengok tu video lah in YouTube. So that's what the person describe lah. Ni sebelum kita masuk tau, diorang dah ceritakan gini. Kau bayangkan kita rasa macam mana? Aku nak langkah kaki masuk pun aku dah cuak. Dengan keadaan the atmosphere is rabak lah. Dalam tu kan dia dah macam ada the own atmosphere lah. Kau bila langkah masuk kau ingat bila kau langkah masuk, dan keadaan dah lain dari luar. Dia macam kau masuk dimensi lain Bahang at first. Yes. Lepas tu dia start tu ada angin, habis hujan renyai-renyai. Hujan renyai-renyai itu is Itu yang pelik yes. Tiba-tiba hujan dengan angin kencang. Is dalam prison tu angin kencang. Aku tak faham lah. sebab tembok semua tinggi-tinggi apa? Betul. So the place itself memang dah rabak. Lagi sebelum masuk kita dah quite spooked lah by cerita pengalaman orang kat sana. So bila kita langkah kaki masuk, at first dia smooth lah. At first tak ada apa-apa lah, normal. Tak benda. Bila kita dah jalan along the way, dah macam-macam lah. Bunyi lain. Benda jatuh kat atas bumbung, tiba-tiba gedebak. Benda lari lain. Kecoh lah.
Tapi aku ingat this pengalaman aku lah. Bila kita masuk bila aku was supposed to uji nyali lah dengan satu budak Malaysia kat dalam sel, one of the cell. Okay, dan dia cerita tu dalam sel tu ada orang pernah buat some ritual lah. Dia ada main some game lah. So kat dalam tu memang diorang buat this game. Apa di game tu lah, aku tak ingat lah. Tapi they did this ritual inside that cell. Habis kan tu cell dah, dia buka portal or something like that towards at the cell lah. Habis tu cell apa nama dia? jerangkung. Diorang main jerangkung kat sana. Habis kan diorang tak dapat hantar balik or something like that lah. Aku tak sure what's the real story lah. So diorang kata kalau kat sana memang akan ada gangguan dengan there's this origami lah yang kat ventilation point dia. Ventilation point dia kecil tau. And prison tu memang bahang tau. Tak ada angin pun. Betul. So kita semua tengah berpeluh. So kalau ada even a slight wind, kau mesti rasa tau. Rasa kecil lah. Tapi ni tak ada angin, tapi tu benda boleh pusing-pusing. Oh, dia swing kan ni. Dia pusing-pusing. And the best part is aku supposed to be with another person lah. Budak tu dah syok explore jauh. Aku dah takut saya. Itu yang first time aku faham apa yang orang budak-budak paranormal selalu nak masuk tempat. Berat lah. Itu the feeling of berat tu kan, nak masuk memang betul lah. The feeling memang kau nak langkah kaki pun susah. Kaki kau pun berat saya nak langkah. Kan? You must see the video lah. That was your first ni kan? Keluar? Tak lah, not my first lah. First lah? It was a few time lah. Tapi ni yang paling Yalah. paling real lah. Kira kan yang paling rabak lah. benda ni yang tak takutnya. Dia nak kacau, dia kacau lah. Betul. Dia tak ada nak sembunyi-sembunyi lagi lah. Itu aku punya first experience kat sana lah. Lepas tu dah penat saya. Dah penat semacam saya. Bila kau tengok tu benda swing kan, apa perasaan kau? Aku okay, this is benda yang shocking untuk aku juga. Memang aku takut tau. Memang seram lah. Tapi kau macam nak tahu lebih. Kau macam you Curious want to kau macam nak tahu. Betul ke Syah ni? Tapi kau takut. So aku pegang the ventilation lah to check ada angin tak ada angin. Tapi tak ada angin. Tapi tu benda pusing quite laju Syah. And is at that point also kan yang kita dengar bunyi suara dekat luar dia punya apa? Yes, dia punya grill tu. Dia punya window. Alah, window grill lah. Window grill dia. Itu kau tahu kat sebelah dengan aku Syah. Pasal bila aku kat dalam tu pun aku dengar macam orang bernafas. Quite heavy breathing lah. Lagi kuat. Dia macam breathing dia macam Razan naik tangga lah. Okay. Semput ni. Semput ni lah. So bila aku kat dalam tu lah. Tapi aku ingat kan yang budak tu ada dengan aku. Tapi budak tu sekejap dia dengan aku. Lepas tu dia jalan jauh saya. But aku stayed there because aku tengah pegang live ber. So aku tak nak hampakan viewers lah. Tengok pasal korang tau. Pasal viewers ni pasal kan aku sanggup beranikan diri tau. Walaupun kaki dah menggigil kan, tetap lah go lah. Tapi budak tu berani juga Memang saya dia gila saya The dia. wonder of alone. Wah, tu budak memang berani lah. Dia pergi jauh saya. Dia masuk individual. Because okay, dalam each prison cell kan, dia ada banyak drawing tau. Dia ada banyak lukisan. So it's something macam kau pergi art gallery lah. Kau tengok. Pasal this aku rasa prisoner ni memang pastime lah. Tapi diorang yang lukisan cantik-cantik lah. Ada yang nampak real tau. Betul. Kau ingat yang pasal mata? Yang gambar perempuan lah. Yes. Gambar perempuan yang mata dia, diorang kata bila, tapi mata dia macam ikut kau tau. Bila kau jalan kau tengok mata dia macam ikut kau. Betul. Is an, aku tak tahu lah optical illusion one ke. Budak perempuan tu yang ikut kita masuk sekali. Dia nampak tu apa? Gambar tu dia tak boleh tangan. Ikut dia kan. Mata dia tiba-tiba tengok budak perempuan tu. Yalah, budak tu spook kan. Scary member dah terdiam lah. Member dah cuak semua. Dah cuak. Tapi that whole place memang gila babi lah. Gila. And that was one part je saya. Yang kita pergi tempat hukuman gantung. Hukuman gantung, betul. Tu tempat dia punya aura kan memang lain macam lah. Aura dia macam arwah. Aku ingat tau bila aku nak pergi tu tempat, kan kita kena naik tangga dulu baru turun kan. Betul.
Aku naik, aku dengar macam ada orang tengah lari-lari. Aku ingat siapa siap kat depan. Oh, and before korang jalan sana, aku was kat belakang apa? Aku dengan lagi satu budak kat belakang. Habis ada satu budak Malaysia. Kita dengar mengilai. Oh, korang dengan mengilai? Kita dua dengar mengilai kuat tau 2 kali. So kita, yang budak Malaysia tu macam, jom lah ikut lah ni mana ni bunyi datang. Habis aku pun nak cuak takkan aku nak ikut sah. Aku bilang tak apa, aku ikut yang semua korang dah tengah naik tangga tu. Kau kata tak apa lah. And pasal korang tengah naik tangga kan kecil apa. So aku masih kat bawah and dengar lagi mengilai. And then mengilai dia kuat tau. Dia bukan macam very far nya mengilai. Dia macam dekat sangat mengilai dia. So bila korang naik tu lah, Dia macam gitu lah. Tak. Dia mengilai. Dia mengilai. Dia mengilai. Yelah. Dia mengilai, sayu yang mengilai lah. Yes. Betul-betul dia mengilai, sayu yang mengilai. And aku tak sure whether aku get to record it or not lah. Tapi aku ingat is 2 kali. Then bila kita naik atas, korang dah kat atas ber. Tu yang aku masih kat belakang. Betul, yang lepas kita naik tangga, Yes. betul-betul pusing belakang kan. Yes. Habis bila aku kat depan tu dengar macam footstep. Betul lah. Dengar macam footstep. Habis korang kata korang dengar something aku tak sure apa korang dengar. Yang kat bawah. Yes. Yang korang kata nampak benda lah. Kat bawah pasal aku turun dulu. Yes, kau yang kat depan. Aku kat depan, aku turun dulu. Tapi ni cakap terus terang tau, aku action je berani. Padahal tak berani juga. Aku pun takut juga. Tapi aku turun dulu, bila dapat ada bau-bau busuk rabak siul. Itu bau kuat. Kuat gila. Kuat, tak bilik Tapi punya. tak ada apa-apa. Bila dapat dah turun kan, panggil orang yang lagi ahli tu, dia turun. Tu okey, tak ada apa-apa. Tapi kita cari jugalah tempat dia kan. Baru kita dapat tahu itu tempat orang yang kira kena hukum gantung. Kita lepas dah keluar baru kita tahu tempatnya. Kata kita tak tahu, tapi dia punya bau busuk rabak. Lepas tu sambil kita jalan kan, macam ada orang kat tepi tu tengah tengok kita. Macam mengintai Macam mengintai. Mengintai. Habis lepas tu bila kita dah jalan kat situ, rasa dia punya kepala kan. Rasa kepala aku lah, bukan kepala dia lah. Kepala dia. Salah cakap. Kau kalau rasa kepala dia, aku tak tahu lah nak cakap apa. Aku part ni aku tak nak sambung lah. Jadi seram, Bila jadi tak part seram. kita dah pergi sana, dah bau kan. Kali kepala aku berat macam nak mampus Syul. Macam nak pecah je. Oh dah rabak lah tu. Tu dah rabak. Tapi bila part ni, terus dia hilang gitu je. Bau dia hilang gitu je. Pasal Kita by the time aku datang lagi dah tak ada. Aku tak Ah. ada bau tu. Pasal a few people juga turun apa. Tapi bau tu melekat kat lubang hidung tu. Betul-betul kau-kau punya pakat bau dia. Dahsyat dia. Ni kan kalau kau jalan-jalan kan terbau kan, habis teringat kembali lah. Dah spook balik lah. Tapi Padahal jalan tak ada apa-apa. Tu lah. susah pasal bau dia tu kita Dia nak cakap jarang macam dengar. bau longkang, tidak juga kan. tak. Bau bangkai. Dia Ada lah tapi almost, kita tak almost. tahu. Pasal kita try check dia punya source tak jumpa-jumpa apa. Oh Kita iyalah explore pasal kita explore bawah tu semua. okay, viewers kena imagine tau dia punya tempat macam mana tau. Dia is, you imagine tempat dia dah run up, dia tangga tau. Tangga tak ada railing kan. Tangga As in tak satu side railing dah pecah apa. Betul. Habis bila korang turun depan is hutan. Dia masih prison compound tapi dia banyak pokok-pokok. Sebab dia dah tak terjaga Terjaga. apa. Jadi all the vegetation dia dah masuk ke dalam lah. Dia dah rabak lah tempat dia. Yes. Habis bila korang jalan bawah tu, korang boleh nampak yang the below of the cell itself kan. So viewers korang cuba imagine lah dia punya tempat macam mana. Habis bila korang jalan tu kan, kalau aku not mistaken kan, kan ada satu orang Cina dengan kita kan yang dia cakap dia nampak benda hitam kat sana. Itu kita punya tour guide. Tour guide, yes, tour guide. Tak tahu mana dia datang, tiba-tiba muncul. Tapi ni tour guide bagus lah. Dia fasih dalam tu prison lah. Pasal dia dah biasa kan. Dia even Yamashita-nya well pun dia kata sini ada ular, semua jaga sini all. Kan dia bilang mana to avoid. Kayak macam tu dia punya playground lah. Tu aku rasa dia orang dah biasa lah kat sana. So the when we went down, bila kita dah turun bawah tu, kita tengok dah tak ada apa-apa. So kita pergi explore tempat mandi mayat pula kan, Mandi mayat betul? yang belah belakang. Yes. Betul. Itu yang bila kita sampai sana dia ada bau. Ada lagi satu bau. Tak, itu before kita masuk ada benda lari kat atas dekat bumbung. Kau ingat? Actually itu yang firstnya kita pergi.
Oh, is it? It's the first one that we went. Yeah, yeah. Baru kita pusing Yes, baru kita naik dekat tempat apa tadi gantung tu. Oh, pasal okay. Bila kita first jalan tu, that cell is kan communal cell lah. Kan orang semua ramai-ramai kat dalam kan. Dia besarnya cell lah. Habis bila kita move forward, dia tempat mandi mayat. Yes. Then when we turn left, baru tempat gantung, tali gantung. Itu kat sebelah atas lah. Tu okay, the whole prison is big lah. Aku cakap Dia macam huge dia lah, dia compact lah. Compound dia besar. Dia besar. Jalan pun penat Syul. Kaki berbetis tu. Memang saya dengan dia tempat run up lagi. So korang nak be careful lagi. And dia memang seram lah. Memang lah. Dia seram. Dia gelap gila. And engkau tak akan bosan sebab banyak lukisan-lukisan yang dorang Memang drop. ya. A lot of lukisan. Macam Bukan cakap tadi, dah macam art gallery. Diorang punya lukisan pun lawa-lawa. Lawa-lawa. Cantik-cantik, tapi ada yang seram lah. Yes. Tapi ada gambar perempuan, kebanyakan gambar memuaskan nafsu dorang bila kat dalam lah. Itu korang nak, korang pergi tengok sendiri lah. Kat YouTube memang banyak video-video gitu. Okay. Yes. Habis kita tengah jalan ramai-ramai tu, ada juga member kita. Member kita dia terus lari pergi kat tempat mandi mayat apa. Yang orang terkejar dia. Jason tu. Yes, betul. Sebab dia suka explore. Oh yeah, pasal ni member kita ni, dia memang explorer lah. Pasal bila first kita masuk tu kan, dia ada pergi satu tempat dengan cuci baju. Betul. Member dah letak kaki kat atu ledge, dah tengok dalam. Cukup time dia jatuh, dia boleh swimming. Itu nama dia siapa kat ni live dia ostrich egg. Ostrich egg. Ostrich egg ni lah. Ni ostrich egg ni kan, memang telur dia ostrichnya egg lah. Dia Dia kalau, memang telur kerasnya lah. dia kalau perempuan kita panggil Dora Explorer kan. Dia kalau ada lelakinya version dia lah. Memang lah. Aku rasa Jason the Explorer lah. Jason the Dia Explorer. boleh tinggal pakai baju pink dengan backpack. Dia baju memang pink dia boleh pakai baju. Actually dia yang sampai tu tempat mandi mayat dulu apa. Yes. tapi kita tak memang tahu. memang Dia- all the dia- way dia yang pergi dulu. Pasal aku dengan dia, aku at first was dengan dia, aku kat belakang. So bila korang tengah explore the other side, kita masih kat well yang betul tempat lah. orang cuci baju tau. Yes. And dia punya tempat dah memang untuk aku dah feel the eeriness lah. Aku tanya dia kata, "Oh, I don't feel anything." Aku pun dia ni don't feel anything ah. Dia memang tak ada perasaan ni orang. He got no feeling type of person lah. Yeah, but The ostrich egg. his egg like ostrich egg ah. Yalah. Dia berani explore mengenai dalam kan. Memang, but korang nak kena tengok kita punya video lah, baru korang boleh imagine tau dia punya. You can feel what nak rasa lah what we are talking about. And So, the place is, the history of that place itself is also memang okay. Ni tempat kan famous pasal satu prisoner ni gaib Betul. yang kapal yang cell 7 6-7 Jangan start lagi cerita. seram. Dia ada stel hujung tu. 5 bukan 5 ke? Tak. Something lah. Something sel apa. Seven. Yang ada draw kapal tu kan. Yes. So the story dia ada banyak version lah, tapi ni satu version yang aku ingat is dia berbual dengan dia member lah, inmate lagi satu. Bila kapal ni siap, aku akan pulang. Ya, betul. So betul-betul bila kapal tu siap, dia memang tak ada dalam tu sel lagi. Dia just gaib. By the time pagi Pagi dia dah tak ada. dah Warden missing cari semua tak ada apa-apa. Tapi sebelum tu kan orang cakap ada experience. Cellmate dia cakap ada dengar bunyi laut, ada bunyi dengar apa ombak. Ni semua. Itu bunyi gagak kan? tak ada burung dekat tepi pantai. Ada orang tanya, korang ada nampak yang drawing kapal ataupun korang tahu story yang pasal kapalnya drawing yang kat dalam prison? Ni lah kita tengah berbual lah. Kita tengah berbual pasal We are talking about this lah. Memang kita masuk tu sel. Betul. Ya, Memang kita masuk tu sel. And that cell memang Itu ada sel the feeling that Lain lah. Sel dia lain, rasa dia lain. Rasa macam betul-betul masuk kapal lah. And very small dia punya sel tu. yes. Very Memang boleh claustrophobic lah. Dia and just to remind you guys again lah, tempat dia kan berabuk and also panas. Yes. Tak ada angin. Tempat dia kecil. So when Dia the very damp atmosphere change, kita boleh rasa. So Betul. macam ada tiba-tiba sejuk,
Ada setempat dia ada Ada sejuk. angin, ada angin sejuk semua. Padahal dia punya tempat tak ada ventilation sangat. Ventilation dia sikit lah. So dia macam tak make sense kalau dia ada angin yang kuat ataupun suasana yang sejuk. Dia Mustahil memang lah, tak pasal dia, logik lah. Pasal dia banyak blockage apa. Ni tempat memang hilang lah aku punya logik. Aku dah tak boleh pakai logik lagi. And Dah. this is the time bila hujan start turun. Betul. Gerimis. Betul. Dia gerimis tak apa. Dia angin kencang. Yes, angin kencang tiba-tiba. Dia ni angin kencang. Pasal luar banyak pokok apa. So bila angin kencang tu kan, kita boleh nampak and dengar tu dia ni sound effect bagus lah ni sound effect yang orang ni. Kita masa kat dalam tu pun rasa lain juga. Kau tak nak stay. Semua macam nak masuk nak keluar. Tapi pasal semua orang masuk, lepas tu kita semua kat dalam. Padahal actually semua banyak tengah seram. Memang lah. Memang. Pasal bila kita kat Masuk sana aku pun juga. and bila kita kat sana pun kan tempat tu bersepar dengan orang buat jamuan how to say Saji-sajian. sajian yes. So dia banyak joystick lah, Yes. paper bersepar. And bila kita sit down kat bawah, kita boleh dengar kat atas macam ada orang jalan. Betul. Itu kita punya holding area. Yes. Bila korang jalan sendiri dua orang kan. Yes, bila aku turun balik pun bila kat bawah boleh dengar a lot of weird noises lah. Yes. Padahal bila aku kat atas tu aku tak dengar banyak sangat. Tapi bila aku tengok balik video, dengar macam-macam bunyi je. And bila korang kat atas tu, kita we are in close proximity kan. Kita betul. boleh nampak each other. Lepas tu tiba-tiba ada orang batuk, which is not one of us. Aku ingat. And Bila batuk, aku tengok balik tu video aku ingat yes. Dia batuk. and batuk dia bukan sekali. And dia batuk is betul kat tangganya side kan. Betul lah. Kat tangga tu. Yes. Itu yang masa diorang kat atas kan, kita kat bawah kan. Korang viewers pun nak faham tau. Ni building cuma 2 tingkat je. Ya, 2 tingkat. 2 tingkat je. Itu kalau dia batuk banyak kali lagi, aku dah nak kasih ninja paper kau lah. Aku rasa step seal dulu lah. Kau berani ke nak kasih dia step seal? Ya. Kau ni lah, Tapi yang makan lah, hilangkan batuk. Kesian lah. Kau dah kacau aku siap. Tapi kau pergi tempat dia apa? Betul lah. Betul juga. Tapi yang Tak paling ada, paling kita best pergi tu experience. Ya. Kita okey lah. Kita ni niat. Kita bukan nak cari hantu. Kita niat nak explore nak tempat tu. explore lah, betul lah. Rasa dia punya feel. Dan atmosphere. Tu asal kita pun nak tahu juga ada ke beza pagi dengan malam. Betul. Ada ke beza aktiviti paranormal waktu pagi dengan waktu malam, ada beza ke tak? Ada Banyak beza banyak beza. Pada aku lah. pada kau. Pasal kebanyakan aku experience pun malam. Bila part yang kita pergi tu apa? Boleh bilang kan dia punya tempat kan? Hilang lah. Air molek tu. Memang dah bilang. Lagi tak ada tak bisa ada. kita berbual air molek. Dia tanya. Dia tanya saya. Aku dementia sikit lah. Dementia. Ingat lagi tau bila part kita semua Rafiq kat atas. Rafiq pula Kas kat atas tengah duduk kan. Memang betul lah dia dementia. Kali kita nampak aku nampak lah dengan budak Malaysia tu satu. Kita nampak ada this figure lah dekat belakang tangga. Black figure kan? Bukan Lembaga hitam ke apa? Benda putih Syul. Oh kalau Yang putih. first kecil. Ya aku tak tahu pasal ni. Kali makin lama makin besar ada kat dalam video. Dalam video memang ada. Bila kita play balik Tapi kita nampak nampak banyak hitam. banyak benda yang kita nak play video kan. Bila kita tengok balik banyak benda yang kita tak perasan actually. Yang kepala menyengak dekat ni apa tingkap tu. Ada Tu kepala. holding cell lah. Tu holding cell. Ya ke? Tu holding cell ke yang kepala? Kepala holding cell. Tak tahu. Tu bukan yang dorangnya macam pantry ke apa ke? Jadi tempat dia banyak. Kita tak tahu tempat. Cuma kita dah biasa dengan tu atmosphere je. Kita agak-agak je. Ada sel besar, ada sel kecil. Yes. So yang viewers ni, kalau korang pernah pergi ni tempat, korang komen apa pengalaman korang bila korang enter ni tempat. Itu yang kita nak tahu. Tak, yang pasal kapal tadi tu belum habis. Oh belum habis. Okay sorry lah. Kita selalu gini lah. Kan dia draw gambar kapal. Kapal betul. Dan lepas tu ada 3 ke 4 orang Kat atas kapal tu. kat atas kapal tu. Then with dekat dalam air pun dia ada draw Wave dia lah. punya, wave kan. lah. Ada ikan juga. 4 ekor ikan. Oh is it? Kan? Kau ingat? Aku tak boleh ingat sangat. Aku boleh tengok balik gambar nanti. Aku cuma ingat pasal memang ada tu drawing kapal lah. And then bila pak budak tu yang tour guide tu ceritakan kita is that yang orang
Tak, dia bukan actually tour guide lah. Ada tour guide lah. Dia budak tu berpengalaman lah. Dia suka dekat keluar tempat masuk lah. situ. Tapi Nak kita Malaysia lah, budak kita Malaysia. bukan, kita tak hire dia lah. Kita Tak. kita nampak dia kat sana, then dia dengan rela hati tunjuk kita lah. Jadi kita tak apa sesat ke apa ke. Pasal dia dah biasa dengan tu tempat. Dia dah biasa dengan tu tempat. Habis bila kita tanya dia ceritakan kita pasal this apa tu kapal lah kan, perahu ke apa kan. Tapi Perahu. dia draw tu, dia cakap bila bangun pagi semua orang dia akan balik lah, dia akan pulang lah. Dia cakap dia akan pulang. Dia cakap Tak dia salah akan aku pulang. orang dia orang Indonesia. Aku baru nak cakap pasal ni. Orang Indonesia. Ya, salam. Jadi bila part yang cellmate dia tu, kalau dia ceritakan betul, masa dia tengah tidur, dia dah habis drawing tu semua kan. Cellmate dia dengar bunyi macam kat tepi pantai tu semua. Tapi cellmate dia ingatkan tak ada apa-apa lah. Dia ingat hayalan lah. Jadi bila part dia bangun tu, dia tengok yang dia punya partner tu dah tak ada. Bila part dah tak ada tu kan, baru dia macam mana dia pergi check apa, roll call roll call pun orang tu dah tak ada. And apa dia punya cellmate pun kena questioning apa. Tapi Semua kena, warden. yes. yang dia nampak beza is that drawing. Pasal ada gambar orang. Yes, dia kata First before dia tak ada. Yes. Before tak ada. Kali terus ada gambar orang. Okay, ni cerita kita tak tahu betul tak betul ke betul tak lah. betul lah. Pasal dia ada banyak version lah. Tapi apa yang kita tahu, memang lukisan tu ada. And Betul. memang sel tu dia ada that lain dengan feeling lah. Itu ada origami. Tak, origami lainnya sel. Tu lain. Lainnya sel. Tu kalau aku buat origami kat sana, memang aku tak boleh. Sempit sangat satu. Yang origami yang tu kan, yang aku buat uji nyali tu, sel dia besar sikit. Jadi pendapat kau, macam mana prisoner tu gaib? Dia berenang dengan ikan tu ke? Dia berenang kat laut ke? Ikan tu jadi dolphin ke? Aku tak boleh pakai logik lah bila part gini. Tak ada logik, Dia dah tak logik lah. Because kalau kau pergi sana, sel dia is kecil. First thing. Kalau dia were to escape, mesti bising ber. Macam mana escape lah? Pasal dia pintu tu berat sia. Pintu dia berat gila sia. And kiri kanan ada sel lain tau. Betul. And is one of the last few cell. Betul. The last two. Last two cell. Last two Dia ujung ke. Betul. So and bila kau kat sana, kau nak kena keluar lagi tau. It's a individual building. Lepas tu inside a compound of the prison compound. Dia bukan kat ujung-ujung, dia kat smack in the middle. So macam mana dia escape dah tak logik lah. Tapi kalau dengar cerita diorang, kemungkinan memang ada ilmu yang dia practice lah. amalkan lah. Dia kira hebat jugalah orang dia kan. Pasal kita tak boleh confirmkan Mungkin whether lah, dia kita pun tak betul-betul. tahu. Kita tak tahu betul. Seberapa hebatnya dia? Sehebat-hebatnya dia dapat lari dari penjara. Naik perahu. Lagipun Johor perahu, laut jauh je. Tak jauh juga ah. Kalau dia tak ada vehicle lah, jauh lah. Dari ni ke perahu. Dah pantun tak jadi. Tak apa, it's okay. Janji kau mencuba. Yelah. Tapi cuba Cubalah. lagi next time. Yelah, kita mencubalah. Kita harus terus mencuba. Betul. Tapi ni is one of our experience lah together. Yang lain satu experience yang kita boleh ceritakan kan, yang kita pergi kubur Wak Selat. Wak Selat, yes. Itu pun tempat kita semua dengar. Kita bila masuk kita dengar. Itu meramang saya that bulu rumah. location aku selalu Pass by, lalang tak pass pernah by tahu tempat lah. tu. Aku tak tahu pun ada kubur kat situ. And kubur tu is apa, in 1940s punya kubur tau. Kubur lama betul. Aku tengok one of the tu is 1940s tau. Memang lamanya. Itu nak masuk je kan. Macam-macam saya kat dalam kubur tak. Pasal bila korang pass by ni tempat kan, dia tak nampak macam apa-apa. Dia nampak macam nampak normalnya pokok hutan je, je. Tapi bila korang walk in that place, baru korang perasan ada kubur lah. Habis bila kau masuk deeper, dia dah macam makin rabak je. Makin banyak. Makin rabak in sense that it's not macam kau pergi pusaraman is well kept, you know. Yes, sebab ni dah abandoned. Ni lama. dia dah ada yang dah terjunam, dah termasuk. So ada yang tak ada tanda, satu tanda semua dah tak ada. Tanda. So bila kita jalan in, kita start dengar
orang minta tolong. Tolong. Tapi ni betul lah. Ni kita berbual pasal kita pay experience kan, masa kita datang tu je kan. Betul. Dan Ni tak apa ada yang- world, tak ada tipu. Betul. Apa yang kita ceritakan is what we really experience bila kita on the field lah. And it's not one person experience it. Ni kita The whole gang. semua dengar first bunyi ayam. Betul. Okay, Tapi ayam dia memang kita tak jumpa. ha. Lepas tu kita dengar orang minta tolong. Tolong. Daripada tolong sayur And punya. bukan sekali. Banyak kali. Bukan sekali. At least 3 kali kita dengar. Yes. And tu baru kita sampai masuk. Belum buat apa-apa lagi. Tak, Kita dah dengar. Before dia minta tolong is ada dengar orang pekik. Tapi tak clear kan. Kau tak dengar apa yang dia pekik kan. Ya. It's just pekik lah. Tapi suara yang sama lah kan. Yes, sama. Suara yang sama. Sama. And kalau kau nak cakap orang belah dalam sana, dia air tau. Betul. Yes, Ada yes. air. Kita nak pergi further in. Tapi Kita tak semua boleh. Air dah banyak. Air kena. dia dalam tau. Is at least our hip lah. At least our hip that deep no. Tu dah macam nak buat river crossing lah. Dah. Kalau siapa yang pergi NS kan. So kalau kau nak, pasal kita logical kind of person. So every time kita dengar benda atau nampak sesuatu, kita cuba guna logik. Betul. Sebelum kita salahkan jin lah. Kita pun tak nak salahkan sembarang kan. Kesian kadang dia tak buat apa-apa, kita salahkan. Ni kerja jin. Jin kat sana pun aku tak ada pun saja kat sana. World lah. So kita tak nak jump into conclusion about this lah. Tapi bila kita kat sana, kita jalan, kita pun fikir, kalau ada orang kat sana minta tolong, macam mana? Mana orang dia nak sembunyi? Dia tak boleh ada orang kat sana. Yes, kalau betul-betul orang lah, orang yang nyata lah, memang susah because kita pergi tengah malam tau. Ya, pasal dia ni bunyi memang suara orang clear cut dia Yes. minta tolong. Tapi bunyi dia macam daripada dalam tanah. Okey lah, boleh katakan gitulah. Cuma Cuma kita tapi kita dengar tu word tolong very clear. ya, very clear. Cuma Very lain clear. orang punya ni lah. Aku tak boleh, for me lah, personally aku tak boleh nak judge bunyi dia mana lah. Jadi kau fikir balik kalau kita ingatkan balik azab kubur tu, whether he is the Itulah buat kita, kubur, orang yang dalam kubur tu is he going through azab kubur? itulah bila kita kat sana kita dengar tu, itu yang bermain kat fikiran kita, adakah ini azab kubur? Ni menginsafkan tu. Ya betul lah. Sebab kita semua tahu azab kubur tu nyata. Kita semua was very stunned bila part kita dengar tolong gitu. Tu baru masuk lagi. So kat sana pun aku buat uji nyali dengan Chris, Yes, Mr. Chris Brown. Mr. Chris. So bila tengah duduk sana, at first it was peaceful lah. Honestly, it was peaceful. Then after a while, the atmosphere start to change. Tukar Dia dah start sejuk kat kaki dia rasa sejuk. Kaki dah chilling lah. Kaki dah icy cold bro. Asyik lah. Dia dah sejuk. Habis bunyi tak sangat, tapi ada a few bunyi-bunyi lah. Tapi dia all around the places tau. Dengan keliling semua kubur ber. So kita start, bila akunya habit is bila bunyi dah aku pusing ber. So kepala dah busy lah, asyik pusing. Then after few minutes lah, kepala dah start sakit lah. Kepala dah start sakit, badan dah start berat, dia dah pening-pening, dah mual-mual. Macam biasa aku dah start burp kan. Itu kau biasain lah. Itu aku biasain lah. Aku dah start burp kan, dah kena lah tu. Habis that point Chris pusing belakang. Habis dia kata nampak something. Habis bila aku pusing pun, literally we see a big black figure. Besar. Dia ni figure besar. Kau boleh describe tak how tall is that figure? At least 2 meter lah. At least 2 meter. 2 meter. Pasal bila kita jalan sana, aku punya height 1.78 ber. Dia is lagi tinggi dari aku. Lagi tinggi mana Pasal dia aku based on that pokok lah. That pokoknya height. Itu aku tengok, ni betul besar aku nampak. And it's big sah. Habis aku dah start cuak lah. Itu dah start cuak lah. Itu lagi berapa minit korang dah start masuk pun. Ya, itu kau punya burp lagi rancak lah. Itu dah bunyi katak lah. Aku dah
Betul. Itu tempat memang tak boleh lah. Mr. Chris pun dia dah apa uneasy kan. Dia dah uneasy. Dia kejar saya. Nah, dia uneasy bukan sebab dia takut tau, dia geram. Dia geram. Dia pergi kejar tu benda. Aku pula yang cuak. But it was a good experience lah. To all this make you believe that Benda-benda gaib ni ada lah. ada. Jangan main-main lah dengan benda-benda gini. Diorang hidup lagi lama apa korang. Jadi korang tak mau macam faham lah. Dalam Al-Quran dah terletak jin ni semua wujud. Betul. So janganlah tak percaya ni benda wujud. And kalau korang nak tahu lebih pasal ni, you can go to Night Shift Horror. yes, It's on YouTube. It's on TikTok. It's documented lah on YouTube. Ada orang cakap you guys should go to Hotel Paradise Melaka. Paradise Melaka. Hotel Paradise Melaka Uish. InsyaAllah. InsyaAllah. Kalau ada sponsor lagi bagus lah. Lagi cepat kita sampai. Aku ada pengalaman kalau kat Melaka dekat Mahkota Parade. Oi. Kota Perit. Mahkota Parade Hotel. Oh. Wah, itu seram. Nanti kita Okay. sambung. Kita lepas sambung. break. Sekejap lah ni. The time dah mencemburui kita lah, Pais. So Kita dah berbual we gonna take a lah. break. Syok lah. We're gonna take a break and continue on the next episode.